Okey, hari ini cikgu cuma nak buat semakan awak punya tugasan kerja hari semalam. Okey, muka surat 26, soalan nombor 3. Cikgu mulakan. Cikgu dah bagi 9 soalan ya. Cikgu mulakan soalan A, 3A. Okey, soalannya ialah A tambah 1 dalam kurungan A tambah 2. Okey. Cikgu suka awak guna anak panah. Okey, caranya anak panah ya. Awak nak buat atas ke bawah tak kisah. Okey, cikgu guna pen lah. Anak panah ni. Okey, A darab dengan A. Lepas buat satu anak panah. Terus tulis jawapan. A darab A, A kuasa 2. Okey, kemudian A darab 2. A darab 2 ni positif dan ni positif. Jadi A 2 A. Okey, next. 1 darab A, kedua-duanya positif. Tambah A. Okey, 1 darab 2, kedua-duanya positif. Tambah 1 darab 2 dapat 2. Okey, selesai. Langkah pertama selesai. Sekarang semak jika ada sebutan yang serupa. Okey, yang ni A kuasa 2 dan A dan A. A dan A ni adalah sebutan serupa. A dan A adalah sebutan serupa. Jadi kita kena selesaikan. 2A tambah A, kamu akan dapat 3A. 2 tambah A dapat 3A. Yang ni salin je. A kuasa 2 ni salin, yang ni salin. Okey, selesai soalan 1. Selesai. Okey, soalan 2. Okey, soalan 2. Cikgu buat laju sikit ya. Soalan B. X tolak 5. X tambah 4. Okey, caranya sama je. X darab X dapat X kuasa 2. X darab 4. Ha, tulis je ni. 4X. Ni positif, ni positif. Dekat sini, positif. Okey, sekarang ni negatif. Negatif 5X. Negatif darab 4. Negatif dengan positif dapat negatif 5 darab 4 dapat 20. Okey. Sekarang semak daripada senarai ni. Kamu semak. Okey. Yang ni adalah sebutan serupa. Tekan kalkulator. Positif 4 tolak 5. Tekan kalkulator. Positif. Yang ni ya, cikgu buat note kat sini. Cikgu buat nota. Positif 4 tolak 5. Jawapannya negatif 1. Jadi, jawapan dia negatif 1. Jadi, 4 tolak 5, negatif 1. Jadi, X kuasa 2. Yang ni salin, 4 tolak 5, negatif 1 kan? Negatif 1 tak perlu tulis, tulis je X. Yang ni negatif 20. Okey. Dah siap jawapan B. Okey. C. C 2 tambah M
5 tolak M. Okey, caranya ialah sama je step dia. 2 darab 5 10 2 tolak 5. 2 darab negatif M. Kamu akan dapat negatif, tulis nombor dulu, 2M. Okey, yang ni positif M darab 5. So jawapan dia positif 5M. Okay, next. Positif M darab negatif M dapat negatif M kuasa 2. Okay, kemudian awak susun negatif M kuasa 2. Sebutan serupa awak selesaikan. Negatif 2 tambah 5. Jawapannya sepatutnya positif 3 kan? Okey, jadi dekat sini masukkan positif 3M. Okey, positif 3. Negatif 2 tambah 5 dapat positif 3. M tulis je. Kemudian kita letak nombor 10. 10 ni tanpa simbol, maksudnya positif. So ni jawapan ya. Okey. Okey, soalan D. Soalan D. Cikgu buat laju-lajulah. 3P tolak 2 kurungan 4P tolak 1. Okey, ni darab, ni darab. 3 darab 4, 3 darab 4, 12, P darab P, P kuasa 2, 3 darab 1, negatif. Ada negatif kan? 3 darab negatif 1, negatif 3, P. Okey, next. Negatif 2 pula. Negatif 2 darab 4, negatif 8, ni P salin. 2 darab 1, 2. Negatif darab negatif, positif. Okey. Sebutan yang sama. Sebutan sama tu maksudnya nombor atau huruf yang sama. P dengan P. Yang ni P kuasa 2. Jadi tak sama. So, sebutan yang sama ni, ni kita kena selesaikan. Yang tak sama tulis je 12P kuasa 2. Negatif 3 tolak 8. Tekan kalkulator, negatif 3 tolak 8, kamu akan dapat negatif 11. P salin je. Okay, nombor ni salin je. Okay, dah siap. Okay, ni soalan D. Soalan E. Soalan E. 3 R tolak 2 dalam kurungan 4 R tolak 1. Okey, 3 R salin darab eh. Ni darab. 3 darab 4, 12. R darab R. R kuasa 2. 3 darab 1 ada negatif. Tulis negatif 3 R. Okey. Seterusnya yang ni pula. Negatif 2 darab 4, negatif 8, R. Negatif dengan negatif jadi positif. 2 darab 1, 2. Okey, sebutan sama. Sebutan sama yang ni. Okey, jadi ni salin 12 R kuasa 2 tolak 11. Negatif 3 dengan negatif 8, kamu akan dapat negatif 11. R yang ni tambah 2. Okey, selesai E. F. F. 2
R tambah S 4 R tolak 3S. 2R tambah S, 4R tolak 3S. Ok, 2 darab 4, 8R. Kuasa 2. 2 darab 4, 8. R dengan R dapat R kuasa 2. 2 darab 3, negatif 6. 2 darab 3, negatif 6. Ni sebab ada negatif. R dengan S, dia jadi RS. Okey. Yang ni pula. S darab ni. Tambah. Tulis nombor 4. R dengan S. RS. Yang ni pergi sini. Tak ada nombor kan? Okey. So, 3. S dengan S. S kuasa 2. Okey. Lepas tu. Ni, yang ni selesaikan. RS ni sama kan? Negatif 6 tambah 4. Jawapan dia negatif 2. RS. 8 R kuasa 2. Tolak. Yang ni salin. 3 S kuasa 2. Okey. Okey, dah siap. Soalan F. Laju eh. Laju nanti tanya cikgu eh. Kalau rasa laju nanti boleh tanya cikgu balik. KG 2D tolak 1 per 2B tutup kurungan 3D tolak 1 per 2B. Okay. D darab D, 2D darab 3D, 2 darab 3, 6, D darab D, D kuasa 2. Okey, ni D dengan B, 2 darab ni, 2 darab 1 per 2, tulislah, nak tulis 2 D, 2D darab 1 per 2B. Okey, ada negatif. Lepas tu yang sini pula. Kalau tak boleh kira, tulis dulu. 1 per 2B darab 3D. Ni darab 3D. Ni positif kan? Negatif. Yang ni pun negatif. Negatif. Okey, seterusnya negatif dengan negatif jadi positif. 1 per 2B. 1 per 2B. 1 per 2B darab 1 per 2B. Dapat macam ni. Okey, jadi yang ni 6 D kuasa 2 tolak. Ini 2 darab 1 per 2. Potong-potong. Tinggal 1 je. Negatif 1 dB. dB. Okey, yang ni pula. Tolak. 1 darab 3 bahagi 2. 3 per 2 dB. Ini tambah. 1 darab 1, 2 darab 2. 1 per 4 B kuasa 2. Okey. Yang ni 1 tolak 3 per 2. Tekanlah kalkulator. Jadi jawapan dia akan jadi 6 D kuasa 2 tolak 1. 1 ni sama dengan 2 per 2. 3 tolak 2. Ni sama-sama negatif kan? So kena tambahkan dia. Jadi berapa ni? 1, 3 per 2 dB. 1 darab 2. 2 campur 3. 5 per 2 dB. Tambah
1 per 4 B kuasa 2. Okey, ni soalan G. Soalan H. R tolak 3S kuasa 2. Maksudnya apa? Kalau dapat macam ni, awak kena buat dua kurungan yang sama. Tulis R tolak 3S. Satu lagi kurungan. R tolak 3S. Okay. R darab R dapat R kuasa 2. R darab R. R darab 3. Tolak 3RS. Okay, yang ni. Tolak 3RS. Yang ni. Tambah 9S kuasa 2. Okay, R kuasa 2. Negatif 3 dengan negatif 3. Jadi negatif 6. RS tambah 9S kuasa 2. Okay, dah. Dah siap ya. Okay, last sekali. Soalan last. I 4 E tolak 3 kuasa 2. 4 E tolak 3. 4 E tolak 3. Kurungan 4 darab 4. 16 E kuasa 2. 4 darab 4, 16. Ni E dengan E dapat E kuasa 2. 4 darab 3, 12. Yang ni, 3 darab 4, 12 E. Sekejap. 3 darab 3, 9. Okay. So, kita susunlah yang mana sama kita boleh selesaikan. Yang mana sama? Yang ni kan? Yang ni. Kemudian yang ni kita selesaikan. 16E kuasa 2 tolak 12E. Yang ni negatif 12 tambah 9 dapat negatif 3. Okey, dah siap. Okey, itu saja dari cikgu. Semak. Kemudian hantar jawapan awak ke cikgu ya. Bye.